Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hasalah tamasuk bi kitabillah wa sunnati rasulih ibtiga wajillah qurbihi sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammadin abdillah wa alihi wasallam wa ila arwahi jami'an syekhina wa syekhikum wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah. Innallaha taghashahum birahmah wal maghfirah wa yuskinhumul jannah wa yahtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa laqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang telah mengkurniakan kepada kita nikmat iman, Islam serta serta nikmat menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kita juga bersyukur dengan afiah, kesihatan juga kesempatan insya-Allah yang pada kali ini kita akan memulakan program atau pentadabburan Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memberikan kita taufik untuk selalu beribadah kepada Allah, khususnya untuk selalu membaca Al-Quran, dikarenakan Al-Quran merupakan obat daripada segala penyakit dan obat bagi segala makhluk Allah Subhanahu Wa Taala, baik manusia atau yang lain. Al-Quran merupakan firman Allah Subhanahu wa taala yang Allah turunkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Al-Quran merupakan satu kesimpulan daripada kitab-kitab atau suhuf-suhuf yang sebelumnya Allah turunkan pada anbiya sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rangkuman atau kesimpulan daripada suhuf Ibrahim, suhuf daripada Nabi Nuh, suhuf daripada Nabi Adam, serta Taurat, Zabur dan Injil, semuanya ada di dalam Al-Quran. Mengenai Al-Quran yang merupakan firman Allah Subhanahu Wa Taala, dan firman Allah ini adalah qadim, maknanya memang Al-Quran ini adalah dikurniakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai panduan untuk kehidupan di dunia. Mula daripada adanya dunia ini sampai akhir daripada dunia. Jadi orang yang nak selamat di dunia dan nak berjaya di akhirat, maka tak ada jalan lain melainkan dia dengan mengkaji atau membaca Al-Quranul Karim. Baik. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran mengenai keutamaan Al-Quran ini. Sesungguhnya Al-Quran adalah firman Allah yang berat sebetulnya, dan tak ada sesiapa yang sanggup menanggung bebanan yang sangat berat ini melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja. Oleh sebab itu dalam firman-Nya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Lau anzalna hadzal Qur'an, seandainya aku turunkan Al-Qur'an ini 'ala jabalin, ke atas bukit, ke atas gunung ganang, la ra'aitahu khashi'an, maka engkau akan nampak gunung ganang itu tunduk kepada Allah, mutasaddian, pecah berlebur, min khasyatillah, dikarenakan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya firman Allah Subhanahu wa taala, yang Allah ini adalah Tuhan semesta alam, dan itu adalah firman daripada Tuhan semesta alam,
tak ada makhluk yang mampu untuk menerima firman tersebut melainkan orang yang memang dipilih oleh Allah SWT, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu dengan perantara Nabi Muhammad, kita sebagai umatnya mudah untuk membaca, mudah untuk menghafal Al-Quran. Dan pada hakikatnya Al-Quran ini tidak akan ada orang yang sanggup untuk menerimanya. Tidak akan ada orang yang sanggup untuk menerimanya, dan alhamdulillah kita dijadikan umat yang digalakkan untuk membaca Al-Quran, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu Sayyidina Ali karamallahu wajhah ketika merunduk untuk supaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik di atasnya ketika nak mengambil berhala-berhala di kota Mekah, Sayyidina Ali tak larat untuk mengangkat atau menahan berat atau bebanan yang ada pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab di dalam diri baginda telah ada firman Allah Subhanahu wa taala yang sememangnya adalah sangat berat. Akan tapi dalam firman-Nya Allah SWT juga berfirman, walaqad yassarnal qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Dan betul-betul aku telah memudahkan Al-Quran ini untuk sebagai peringatan, dan adakah orang-orang yang mau mengambil pelajaran atau peringatan dengan Al-Quran. Daripada sinilah selepas kita mengetahui bahawasanya yang mampu menerima Al-Quran hanyalah baginda Nabi Muhammad SAW. Akan tapi selepas baginda inilah Allah memudahkan bagi kita untuk membaca Al-Quran. Al-Quran kalau kita nampak, kita tengok saja mungkin kita akan kesulitan. Tapi kita kena sentiasa membacanya, sebab berapa ramai orang yang tak pandai membaca Al-Quran, akan tapi dia tak patah semangat, dia tak kecil hati, yakni dia dengan berbesar hati dia beranikan baca Al-Quran, dan sehinggalah dia boleh lancar dalam baca Al-Quran. Dan ini bukan sesuatu yang rahsia, ini adalah sesuatu yang am, bahwasanya jamaah-jamaah surau kita di masjid-masjid, ada sebagian jamaah yang mungkin membaca Al-Quran tu dia tak lancar. Kan tapi dia beranikan dirinya untuk membaca Al-Quran, sehinggalah tahun ini dia berjalan, mungkin kalau kita umpamakan seperti budak yang berjalan masih merangkak, tapi tahun hadapan dia dah mula bertambah lagi. Tahun hadapan dia dah mula bertambah. Itu disebabkan dia membaca setiap tahun istiqamah. Lalu macam mana kalau ada orang ni yang membaca Al-Quran bukan setiap tahun istiqamah, akan tapi hari-hari dia baca Al-Quran, hari-hari dia baca Al-Quran, hari-hari dia baca Al-Quran, maka seperti firman Allah yang sudah disebutkan tadi, aku telah memudahkan Al-Quran ini untuk memberikan peringatan pada orang, yakni untuk berzikir. Sehinggalah orang yang mau membaca, dia akan mendapat kemudahan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sesungguhnya Al-Quran ini tidaklah sesusah atau sesulit yang kita bayangkan. Janji kita belajar, terus janji kita praktik, insya-Allah Allah akan memberikan kemudahan dalam membacanya. Baik. Kemudian juga Nabi Muhammad SAW bersabda dalam satu hadis yang datang daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. Hadis ini merupakan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Sayyidina Aisyah berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, allazi yaqra'ul Qur'ana wa huwa mahirun bihi ma'as safaratil kiramil bararah. Walladzi yaqra'ul Qur'ana wa huwa yatata'ta fihi wa huwa syakun alaihi lahu ajrani. Riwayat rawahul Bukhari wa Muslim. Yang artinya, dan orang-orang yang membaca Al-Quran dan dia mahir di dalam Al-Quran, yakni mengetahui ilmu Al-Quran, maka orang tersebut bersama malaikat-malaikat yang mencatat kebaikan. Maknanya kalau orang ni membaca Al-Quran, dah tahu ilmunya, dah lancar bacaannya, maka bersamaan orang itu adalah para malaikat. Bila malaikat sudah bersama orang ini, insya-Allah rahmat Allah SWT dia akan dapatkan. Kemudian dan orang-orang yang membaca Al-Quran wahwa yata'ta, yakni kesulitan dalam membacanya, wa wasakun alaih, dan dia merasa susah dalam membaca Al-Quran,
maka bagi orang tersebut 2 pahala. Jadi mahir ke tak mahir ke, dia akan mendapatkan kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sudah mahir dia akan bersamaan malaikat. Orang yang tak mahir masih mungkin mengaji, mengeja bismillah, yakni tak lancar bacaannya, orang seperti ini dia akan mendapatkan 2 pahala. Yakni pahala sebab kesabarannya dan pahala bacaan Al-Qur'annya. Oleh itu kadang orang yang ada kejahilan atau kurang ilmu ini juga ada kelebihan daripada orang yang berilmu. Sebab kenapa? Sebab orang yang jahil bila dia nak belajar dia akan dapat pahala belajar dan juga dapat kesabaran sebab dia bersabar untuk menghilangkan kejahilannya. Seperti itulah pahala orang yang memaksa dirinya untuk membaca Al-Quran, dan pasti Allah Subhanahu Wa Taala akan memudahkannya untuk menjadikan bacaannya lebih lancar insya-Allah. Dan juga Al-Quran merupakan syifa likulli da' fihi syifa'un linnas, difirmankan oleh Allah Taala di dalam Al-Quran adalah obat. Di dalam Al-Quran ada satu obat bagi manusia. Oleh sebab itu tak sedikit kabar atau berita yang kita terima, beberapa orang yang mungkin kita kenal dan mungkin yang mereka mengalami kanser, penyakit yang mungkin sudah teruk, kanser dia boleh sembuh, ditanyakan sebab kenapa? Sebab dia hari-hari membaca Al-Quran. Orang ni sudah oleh dokter dikatakan awak kanser mungkin tingkat 4 je dah, stage 4, atau dia sudah tak ada kesempatan nak sembuh. Tapi dengan izin Allah SWT, Allah memberikan dia taufik sehinggalah dia membaca Al-Quran hari-hari tanpa istiqamah, dia baca setiap hari berkurang itu kanser sehingga lalas sekali dia sembuh. Sampai sekarang masya-Allah dia menjadi orang yang istiqamah dalam baca Al-Quran. Oleh sebab itu termasuklah niat membaca Al-Quran sebagaimana niat-niat yang sudah diatur oleh para salafun salih ini adalah niat kita syifa untuk diri kita sendiri, dan juga bahkan orang yang bisu pun boleh sembuh, orang yang stroke kan? Orang yang stroke pun boleh sembuh dengan membaca Al-Quran. Dikisahkan ada seseorang yang sakit stroke ni, orang Palestin, kemudian dia memiliki anak belajar di Amerika, bekerja di Amerika. Kali dia mendengar berita bahawasanya ayahnya sudah tak mampu nak berkata, yang ni kena stroke, tak boleh cakap sudah. Anak tadi menjemput ayahnya untuk pergi ke Amerika untuk berobat di sana. Dengan jemputan tadi, akhirnya ayah dia pun pergi ke Amerika untuk berobat. Lala sekali ketika sampai ke hospital, yang mengobati ayah tersebut adalah orang Israel, yakni orang Yahudi. Dikatakan sebelum dia mengobati si ayah tadi, dia bertanya dokter tadi, adakah awak ni Muslim? Ya, saya Muslim. Terkejut dia tanya Muslim atau tak. Selepas dia mengatakan awak Muslim, berarti obat awak ada di Al-Quran. Saya akan berusaha obati ni sikit, tapi sebetulnya obat awak ada di Al-Quran. Awak baca je Al-Quran tu semampunya. Kemudian dia pun terkejut, macam mana orang Yahudi boleh tahu Al-Quran ni menjadi obat bagi seluruh manusia. Tapi dia pun merasa tercabar, orang Yahudi saja boleh yakin bahawasanya Al-Quran ini boleh menjadi syifa. Macam mana saya seorang Muslim yang tak yakin Al-Quran ini boleh menjadi syifa? Jadi dengan cabaran tersebut, dia baca Al-Quran dengan lisan yang tak bergerak sebab dia dah stroke. Dia baca dalam hatinya daripada Bismillah, Alhamdulillahirabbil alamin, Fatihah dibaca terus. Tapi lala sekali dapat beberapa muka surat dah keluar suara sikit-sikit. Terus diteruskan sampai sekarang dia boleh menjawab soalan, bahkan boleh interview sudah, ditanya apa resep atau cara boleh sembuh daripada stroke. Dikatakan semua ini dapat berkat daripada membaca Al-Quran. Mudah-mudahan Allah SWT menjadikan kita semua ahli Al-Quran dan
keluarga kita juga insya-Allah dijadikan ahli Al-Quran sehinggalah kita mendapat syafaat nanti di akhirat di berkat Al-Quran sesuai sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Quran, sesungguhnya Al-Quran ini nanti di hari kiamat akan memberi syafaat kepada orang-orang yang membaca Al-Quran. Di hari kiamat kita tak ada orang yang boleh menolong kita, yakni la malun wala banun, tak ada harta, tak ada anak yang boleh kita harapkan. Oleh sebab itu di kiamat ni masanya tak sama dengan masa di dunia. Mungkin kita di dunia 10 tahun merasa lama, mungkin 100 tahun ini dah lama sangat. Kita di akhirat, di mahsyar saja kita menunggu pengadilan Allah ini 50,000 tahun. Jadi dengan keadaan yang tak selesa, panas dan tak berpakaian sebagian manusianya, dengan siapa kita nak minta tolong? Oleh sebab itu kita tak boleh mendapatkan pertolongan di hari tersebut, melainkan kita sudah prepare untuk mendapatkan pertolongan di hari ini. Yani kita sediakan pertolongan di hari akan datang, dimulai daripada saat ini dengan cara membaca Al-Quran. Istilahnya orang biasa nanti di akhirat ini, bila dia ahli membaca Al-Quran di dunia, dia akan menjadi orang VIP. Maknanya nak buat apa dia akan senang. Nak ada dapat hukuman, dia akan datang ni Al-Quran sebagai syafaat. Tak perlu dihukum. Ini saya kenal dia. Maknanya segala urusan akhiratnya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan berkat Al-Quran. Oleh sebab itu Al-Quran merupakan firman Allah Subhanahu Wa Taala. Kita perlu membacanya setiap hari dan menentang hawa nafsu kita yang memang tak nak untuk membaca Al-Quran. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Sesuai firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim." Yani bila kamu nak membaca Al-Quran, maka berta'awudlah, memintalah perlindungan kepada Allah SWT daripada syaitanir rajim. Baik. Termasuk yang disunnahkan ketika kita nak memulakan bacaan Al-Quran adalah bacaan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Baik. Tapi ta'awudz ni ada beberapa riwayat daripada ulama. Ada yang menganjurkan bacaan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ada yang mengatakan ta'awudz yang baik adalah a'udzubillahis samiil alimi minasyaitonir rajim. Ini merupakan pendapat Imam Ahmad. Imam Ahmad mengatakan bahawasanya lafaz ta'awudz yang utama adalah a'udzubillahis samiil alimi minasyaitonir rajim. Kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fasta'iz billah innahu sami'un alimun." Ini pendapat Imam Ahmad. Akan tapi Al-Imam Asy-Syafi'i dan Imam Abu Hanifah beserta ramai daripada ulama bahwasanya ta'awudz yang paling afdal, ta'awudz yang paling utama untuk dibaca sebelum baca Al-Quran adalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dikarenakan seperti firman Allah juga yang wa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billah minasyaitonir rajim. Dan juga dikuatkan dengan hadis bahwasanya satu masa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu membaca Al-Quran dengan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebelum memulakan bacaan Al-Qurannya, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud mengucapkan a'udzubillahis samiil alimi minasyaitonir rajim. Jadi ta'awudz yang dibaca oleh Sayyidina Abdullah bin Mas'ud di hadapan baginda Nabi Muhammad SAW adalah a'udzubillahis samiil alimi minasyaitonir rajim. Kemudian akhirnya Nabi Muhammad SAW berkata kepada Abdullah bin Mas'ud, "Ya ibnu Ummi Abd, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hakadha aqra'ani Jibril anil lauhi wal qalam." Ya Ibn Mas'ud, wahai anak Ummi Abd, bacalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yang sebelumnya sebetulnya Abdullah bin Mas'ud bukan tak berta'awudz, tapi lafaznya a'udzubillahis samiil alimi minasyaitonir rajim. Akan tapi Nabi
memperbaikinya dengan menyuruhnya untuk membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dikarenakan kata Nabi, macam inilah Jibril membacakannya kepadaku dan seperti itulah diturunkan daripada lauh dan kolam. Lauh dan kolam. Oleh itu afdalnya kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim sebelum baca Al-Quran, atau kalau tidak kita boleh baca juga a'udzubillahi samiil alimi minasyaitonirrajim. Baik. Dan kalimat a'udzubillahi minasyaitonirrajim ini ada hikmah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala ini ketika kita dah nak membaca, memulakan firman-Nya, kena berta'awudz dulu, minta perlindungan dulu, atau baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Padahal firman Allah Subhanahu wa taala ini adalah suci. Hikmahnya adalah sesungguhnya dengan ta'awudz ini yang kita mampu untuk membaca firman Allah Ta'ala, dengan berta'awudz ini kita menunjukkan diri kita, mengakui diri kita dan iktiraf bahwa kita lemah. Yakni tadi sudah kita katakan bahwasanya firman Allah SWT adalah berat. Dan ketika kita mampu, kita akan merasa saya mampu untuk membacanya. Tak, ketika berta'awudz dengan hakikat ta'awudz, dia minta perlindungan. Yang selalunya kalau orang kuat ni tak perlu dilindungi, dia dah berani seorang. Tapi kalau dia lemah, dia akan minta perlindungan. Tolong lindungi aku, saya takut. Seorang anak yang nak pergi tempat gelap mungkin, dia minta perlindungan ayah dia. Dan ketika kita minta perlindungan kepada Allah, maka menunjukkan kita dah iktiraf kepada Allah, ikrar kepada Allah, kita ini lemah terhadap syaitan yang terkutuk. Maklum bahawasanya syaitan ini dia berbagai jenis. Syaitan bukan golongan jin. Dia mengatakan seperti itu dikarenakan kalau syaitan ini adalah satu makhluk Allah, dia ada jantan, dia ada betina dan dia beranak, tapi dia tak mati sampailah hari kiamat nanti. Akan tetapi kalau jin, dia ada betina, ada jantan, kemudian dia beranak dan dia mati. Berbeda dengan malaikat. Bila malaikat ni tak ada laki, tak ada perempuan, dia tak beranak, dia tak makan, dia tak minum, dia tak tidur. Dan kalau kita bayangkan bahawasanya syaitan yang sentiasa beranak dan dia tak mati, agak-agak dunia ni penuh ke tak penuh dengan syaitan. Oleh sebab itu orang yang tak dapat perlindungan Allah Subhanahu wa taala, walaupun dia boleh taat kepada Allah, beramal baik, tapi kalau tak ada perlindungan, maka ketaatan tersebut akan dihanguskan oleh syaitan. Yang ini dimasukkan sifat riyaknya, dimasukkan sifat takaburnya, dimasukkan sifat ujubnya dan yang lain-lain. Sebab kenapa? Sebab tak ada manusia yang boleh berlindung daripada syaitan, melainkan dia berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Syaitan nampak kita, kita tak nampak syaitan. Jadi susah, musuh yang paling susah. Dan syaitan juga akan memanfaatkan nafsu kita, dan tak ada cara lain yang dapat kita laksanakan, yang dapat kita buat untuk dapat lindungan atau pertolongan atau selamat daripada syaitan ini, melainkan pertolongan dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita dianjurkan, digalakkan ketika nak membaca Al-Quran, supayalah ketika membaca tak adalah rasa nak tunjuk, takabur, tak adalah rasa nak riak supaya ditengok orang atau yang lain. Kita berta'awudz kepada Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu hikmah yang pertama, bahwasanya ta'awudz menunjukkan kelemahan seorang hamba yang masih memerlukan perlindungan, pertolongan Tuhannya. Dan yang kedua, kita membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ini adalah sebagai bentuk kita telah nak masuk kepada kawasan Allah Subhanahu wa taala. Selalunya kalau orang ni nak masuk pada satu tempat atau rumah orang, dia akan ketuk pintunya. Dan kita kalau nak masuk di kawasan Allah Subhanahu wa taala, kena ketuk pintu Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan cara membaca ta'awudz a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yani minta izin nak masuk, akhirnya Allah dapat perlindungan. Sesungguhnya Allah SWT akan melindungi orang-orang yang mengikut panduan Allah SWT dalam membaca kitab sucinya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala
memudahkan kita untuk membaca kitab sucinya yang membaca Al-Quran, dan digalakkan bagi kita semua khususnya di bulan Rajab ini yang mana kita memang kena sedia untuk menghadapinya, untuk memasukinya dengan ibadah. Allah memberikan kita taufik insya-Allah untuk membaca Al-Quran. Bagi yang dah lancar Al-Quran, janganlah tak baca Al-Quran, dikarenakan orang yang pandai baca tapi tak baca maka akan sia-sia semuanya. Sebab ilmu bila tidak diamalkan maka tak ada apa yang akan dia dapatkan. Seperti orang yang dah belajar lama, dia belajar kedokteran, belajar perubatan, kemudian selepas dia belajar dapat sijil, dapat semua, dia tak bekerja, dia tak buka praktikal, maka apa yang dia dapatkan? Ya sudah, dia setakat duduk rumah, tak ada orang nak bagi gaji dia, tak ada orang yang nak bagi duit dia, dikarenakan dia tak nak mengobat orang, tak nak praktikal dengan ilmunya. Seperti juga orang yang telah pandai membaca Al-Quran, dah penat belajar tajwid, dah penat belajar makhraj, lala sekali dia tak nak baca Al-Quran. Seperti itulah orang yang mengumpulkan ilmu, dia tak akan dapat pahala melainkan dengan bacaan Al-Quran. InsyaAllah bagi yang sudah mahir, maka usahakanlah untuk baca Al-Quran. Dan yang belum mahir, jangan menunggu mahir untuk membaca Al-Quran. Tapi mulakanlah Al-Quran dengan segera. Sebab dengan permulaan itu menunjukkan kita memang perlu kepada Allah, perlu pertolongan Allah SWT. Sehinggalah Allah akan memudahkan kepadanya dan akan memberikan kemudahan, kelancaran dalam bacaan Al-Qurannya. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kita semua berkat Al-Quran, taufik, kekuatan untuk istiqamah dalam baca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna allazi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli kudri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla ta'ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akirra birridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi tashal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi linasi sifa wa ala alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil burar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. Jazakumullah khairan atas perhatian. Salah silapnya, terkasar kata, kurang lebihnya minta maaf. Terima kasih. Jazakumullah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.